tenang ni, di bawah ni mah apa? Covid tak kau tu mah? Tambah biaya ni apa dah ini betul betul. Senang juga lah. Tengah lima tengah di usaha kami tu, ala kafe si, jauh sini kan macam tu. Kalau ni cik je lupa cik mah, di tsunami filan ni mana? Tsunami filan macam mana? Bapa mesti tu sini. Cepat bima, bapa je macam ni. Cepat lima ni ye, tu jadi dalam mulai dah. Di evakuasi, saya dah lupa korai ni aku, yang bawa. Tengah lima tahun aku tu sini, tsunami ya mian tu sini. Thank you very much. You're from Myanmar. Thank you.